Siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Akademi YouTuber Malaysia. Sebuah inisiatif e IDD Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Tumpukan perhatian anda, siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. Assalamualaikum dan selamat pagi cikgu ucapkan kepada semua pelajar yang masih setia bersama-sama dengan cikgu pada pagi ini okey uh, selamat datang ke channel sejarah isbest okey yang akan uh, disampaikan uh, oleh cikgu Lida okey pada pagi ini uh, alhamdulillah kita sekali dah, uh, bersiaran kita selagi, uh, sekali lagi di dalam kelas tuition online percuma yang dibawakan khas oleh Akademi YouTuber dengan kerjasama EDD Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Bermula percuma selamanya percuma. Sebelum kita mulakan kelas kita pada pagi ini, apa kata kalau kita mulakan kelas kita dengan bacaan Umul Kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Malikkan okay, mati dunia Kena budi yang kena Dinasurah Surah Al-Nasir al Amta Ibu O'irin ma'zum Al-A'la Ibu ma'zum Amin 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 Ya Rabbal Alamin Pada pagi ni kita akan uh, bersiaran sekali lagi Okey uh, Di mana pada pagi ni cikgu akan sambung bab empat Iaitu empat poin tiga dan juga empat poin empat Okay, sebagai pengenalan, cikgu akan perkenalkan diri cikgu sekali lagi uh, Cikgu bernama cikgu Nida daripada SMK Ampang Pecah uh, Cikgu rasa ramai yang dah kenal Okey, yang dah tahu uh, nama cikgu Okey, uh, bagi kepada sesiapa yang belum uh, subscribe channel cikgu Boleh tekan butang subscribe, uh, subscribe sekarang ya Okey um, Sebelum kita teruskan kelas kita pada pagi ini, cikgu nak ingatkan kepada semua pelajar dan juga kepada semua penonton, setiap kelas kamu diingatkan eh kamu pun dah hafal dah dialog ni. Okey, kepada pelajar yang ingin menghantar komen, sila gunakan bahasa yang aa, sopan dan juga gambar profil yang bersesuaian kes khususnya kepada pelajar yang akan aa, naik ke konti pada aa, pagi ni insyaallah kita ada kuisis. okey lepas kuisis nanti kita aa, kalau ada masa kita cuba panggil pelajar yang berjaya okey untuk naik ke konti bersama-sama dengan cikgu Nida okey dan jika kamu ada sebarang kemuskilan yang ingin ditanyakan ada soalan ke apa aa, ada perkataan yang kamu tak faham Kan? Ha, boleh tulis dekat ruangan komen InsyaAllah cikgu akan cuba jawab secepat mungkin lah Okey Cikgu harap kamu dapat fokus kepada isi pelajaran kita pada pagi ini Okey juga diingatkan link sijil penyertaan akan diberikan Di penghujung kelas pada pagi ini Sila ambil perhatian dan link tersebut akan tamat tempoh Dalam uh, 30 minit selepas uh, kita live lah Okey, uh, kemudian uh, satu lagi, selain daripada link sijil, kamu juga akan diberikan kod, kod apa, kod mata kredit, ha, kod mata kredit untuk uh, bersama-sama, okey, untuk kamu lah, uh, untuk kamu kumpul kod mata kredit, link nanti, kat mana kamu nak claim mata kredit tu pun, cikgu akan, insyaAllah cikgu akan bagilah di akhir kelas nanti ya, okey. Okay, kita tengok dekat ruangan komen. Okay, pelajar-pelajar yang baru masuk apa kata? Kalau kamu tulis nama, okay, tulis nama dan juga tingkatan. Nama tingkatan pula. Nama tingkatan, sekolah mana, kan? Supaya walaupun kita tak bersemuka, tapi kita kenal di alam maya. Okey, uh, sebelum tu saya nak ucapkan tahniah belum terlambat rasanya untuk saya ucapkan tahniah kepada Syam Nurin. Okey di atas uh, anugerah Ekon Ididik Junior ya yang kamu menang masa apa uh, Birthday Ayu yang pertama. Okey kita ada Taufik Hidayat daripada SMK Guar Perahu Pulau Pinang tiga tempat. Okey, kita ada Izatul Adawiyah dari SK Malawa, Kota Kinabalu, Sabah. Dah jawab apa Izatul? Bajar lima ke? Okey, mana anak-anak murid cikgu yang lain? Sila taip di ruangan komen. Okey, taip letak nama, letak uh, ke sekolah mana kan? Supaya cikgu tahulah. Okey. Okey, cikgu dah nampak dah pelajar cikgu masuk pada pagi ni Nur Hazwani Maisarah Lili Murdiani okey Izatul tadi dah jenam bagus Izatul lah. persediaan untuk masuk ke sekolah menengah pada tahun hadapan cikgu suka dengan semangat-semangat yang ditunjukkan oleh pelajar-pelajar sekalian okey sebelum kita mula Okey, cikgu akan hari ini kita akan sambung bab empat. Okey, cikgu akan sharekan screen sekarang. Kejap lagi cikgu akan bagikan uh, kod mata kredit yang pertama Kepada yang belum daftar email ididik Boleh berbuat demikian Rugi kalau kamu masuk kelas tapi kamu tak daftar email ididik kan Sebab dalam akademi YouTube ni dia memberikan banyak peluang Kepada pelajar-pelajar uh, lah maksudnya dalam email ididik tu Kalau kamu ada email ididik kamu boleh Claim uh, mata kredit kemudian kamu boleh uh, Tukar had dengan hadiah kan tak rugi eh tak rugi masuk uh, email didik uh, join academy youtuber kalau kita tengok uh, masa sambutan birthday di hari tu yang pertama banyak hadiah-hadiah yang ditawarkan dan semuanya menarik okey selamat datang kepada Ain Nurul Ain Najwa Ki Hui Ong dan juga Eng Ying Eng, Chia Ying Eng okey boleh cikgu mulakan kelas cikgu pada pagi ni eh okey kita akan tengok hari ini kita akan sambung era peralihan kuasa British di negara kita. Okey, ni bab 4. Minggu lepas kita dah masuk dua sub tajuk. Okey, so hari ini kita akan sambung lagi dua dua sub tajuk iaitu tajuk 4.3 dan juga 4.4 iaitu okey, ni kita dah tengok BMA ataupun pentadbiran tentera British dan juga gagasan Malayan Union pada minggu lepas. Hari ini kita akan tengok apakah reaksi penduduk tempatan terhadap Melayan Union. Adakah mereka bersetuju, adakah mereka suka ataupun mereka menentang Melayan Union. Dan juga satu lagi tajuk kita akan tengok penyerahan Sarawak kepada tentera British. Okey. Reaksi penduduk tempatan terhadap penyerahan uh, penyerahan Sarawak ni kita akan tengok minggu depan lah. Yang lain-lain tu kita akan tengok minggu depan ya. Okey. So kita akan tengok dulu tajuk yang pertama 4.3 reaksi penduduk tempatan terhadap Melayan Union. Okey, dari segi reaksi penduduk tempatan, kita ada penentangan. Ha maksudnya penduduk tempatan ni dia tidak bersetuju dengan penubuhan Melayan Union yang mana uh, orang yang menentang dia uh, terdiri daripada raja-raja Melayu dan juga uh, rakyat. Ha, penduduk tempatan tu sendiri tidak bersetuju dengan Malayan Union. Kalau kamu tengok dalam uh, tajuk yang sebelum ni dari segi ciri kan ciri, kita tengok ciri-ciri uh, uh, Malayan Union tu dia lebih kepada um, British nak uh, nak apa orang kata uh, dari segi uh, kepentingan tu dia lebih kepada British uh, kan. Maksudnya British nak tubuhkan satu uh, tanah jajahan yang berbentuk Malayan Union uh, uh, apa ni um dari segi kewarganegaraan dia lebih kepada um asas kewarganegaraan dia tu kepada prinsip jus soli maksudnya semua semua okey a uh, kurangnya um, orang kata orang panggil apa ya uh, penjajahan tu okey uh, bila uh, British tubuhkan Malayan Union dia nak tubuhkan satu bentuk tanah jajahan uh, Malaya Union. Ha, dia macam tu. Maksudnya di sini raja-raja akan kehilangan kuasa dan sebagainya. Dan kamu tengok pada masa dia orang nak tubuhkan Malaya Union tu, okay, uh, Sir Harold Macmichael, dia telah mendapatkan uh, mendapatkan tanda tangan raja-raja melalui paksaan, ugut, kan? Raja ditipu dan sebagainya. Raja dipaksa untuk menurunkan uh, tanda tangan. Ha, so, reaksi daripada penduduk terhadap Melayu Union tu mereka menentang. Okey, so dari segi penentangan kita ada penentangan raja-raja dan juga penentangan rakyat. Okey. Kalau ada soalan tak faham kamu type dekat ruangan chat eh nanti cikgu akan tengok. Okey, kita tengok dulu penentangan dari pihak raja-raja. Kenapa? Sebab Melayu Union ni merupakan bentuk penjajahan secara mutlak. Ha ini yang cikgu nak sebut tadi, bentuk penjajahan secara mutlak oleh kerajaan British. Okey, bila penjajahan secara mutlak, ini bermaksud sultan Melayu akan kehilangan kedaulatan dan kuasa politik yang selama ini menjadi hak raja-raja Melayu. Ha okey, sultan akan kehilangan hak untuk memerintah. Okey. Kemudian raja-raja Melayu bila mereka tak setuju mereka pun menyuarakanlah bantahan dan juga tentangan mereka terhadap Melayan Union. Okey, uh, menentang dengan cara apa? Okey, menentang dengan cara kita akan tengok ya. Penentangan dilakukan dengan cara yang pertama mereka membawa kes. Okey, kes Melayan Union tu Uh, ke uh, mahkamah tinggi di England ha, maksudnya mereka membawa kes uh, tuntutan uh, bantahan mereka tu di mahkamah tinggi di England kemudian Sultan Perak, Sultan Kedah dan juga Sultan Johor berangkat ke England, maksudnya mereka bersedia bila mereka buat bantahan Okay mereka ni Sultan Sultan ni semua Sultan yang membuat bantahan bersedia untuk pergi ke England sekiranya mereka diperlukan mungkin ha, okay. maksudnya mungkin aa, nak kena tantangan ke ataupun nak kena bicara dan sebagainya so mereka aa, volunteer lah mereka nak setuju untuk pergi menurut sistem perundangan British Mike Michael mendapatkan persetujuan dengan cara tidak sah aa, kenapa tidak sah sebab dia paksa. Diugut ugut Sultan sekiranya Sultan tak nak tanda tangan penubuhan Melayu Union Sultan akan diturunkan kuasa. Okey kemudian okey selain pada bawa kes Melayu Union ke Mahkamah Tinggi England mereka juga menghantar surat bantahan ke England yang mana Sultan Kedah, Sultan Perak dan juga Sultan Johor mengutuskan surat mendakwa diperdaya. Beberapa orang raja mendakwa diugut, kemudian mereka memohon British memusnahkan persetujuan yang telah ditanda tangan. Okey, Tengku Said Putra Jamalulai mengirim telegram menyatakan rasa tidak puas hati di atas uh, pe, apa, apa apa di atas itulah yang dia tanda tangan perjanjian penubuhan Malayan Union. Okey. Selain uh, daripada tu kita ada cara Sultan telah menyokong Kongres Melayu yang mana Kongres ni diadakan untuk menunjukkan kesungguhan orang Melayu menahan, menolak Melayu Union dan Sultan Hisamuddin Alam Shah Ibni Almarhum Sultan Alauddin Sulaiman Shah telah mendermakan 15,000 kepada Persatuan Melayu Selangor. Nampak tu? Ini adalah usaha daripada Sultan. 15,000 dolar ni untuk apa? Untuk memberikan um kelebihan kepada bukan kelebihan untuk memberikan bantuan kepada Persatuan Melayu Selangor untuk mengadakan kongres. Kongres tu apa? Kongres tu adalah perhimpunan tetapi secara besar-besaran. Ha mereka berhimpun untuk mengadakan satu orang kata apa berhimpun untuk membantah kepada penubuhan Melayu Union. berhimpun secara beramai-ramailah. Okey? Uh, baginda turut merasmikan pembukaan, uh, pembukaan kongres tersebut dan uh, okay, uh, menjadi uh, uh, apa ni persatuan Melayu Selangor menjadi tuan rumah kongres Melayu yang pertama okey sebelum kita tengok uh, tak nampak apa yang tak nampak ya ah uh, alfa kenapa apa yang tak nampak tak nampak slide cikgu ke tolong komen okey sebenarnya cikgu nak bagi kod mata kredit yang pertama kod mata kredit yang pertama pada pagi ini ialah kosong kosong okey yang tajuk merah okey yang tajuk merah tu ialah cara bantahan yang dilakukan oleh raja-raja Melayu kan tadi dia orang ni raja-raja tidak setuju kepada penubuhan Malayan Union so bila mereka tak setuju apa yang mereka buat okey yang pertama mereka telah memfailkan ha memfailkan kepada kes tersebut di mahkamah okey okey mahkamah tinggi di England itu cara yang pertama cara yang kedua mereka telah menghantar surat bantahan ke England. Ke England tu kepada siapa? Okey, uh, uh, mereka telah menghantar surat bantahan mereka ke England, okey. Cara yang ketiga, mereka telah mengadakan kongres. Okey dan cara yang keempat yang cikgu nak sebut sekarang, permaisuri Perak telah memimpin gerakan menentang Malayan Union. Kalau kita tengok cara pertama sampai cara ketiga dilakukan oleh raja-raja yang lelaki. Sekarang ni cara yang keempat dilakukan oleh orang perempuan. Permaisuri bermaksud perempuan. Okey. Ini adalah cara macam mana raja-raja um, membantah Malayan Union. Okey. Cara yang keempat, Tengku Permaisuri Perak yang bernama Raja Perempuan Kalsum telah mengetuai barisan hadapan perarakan bersama wanita negeri Perak. Okey, dia bersama-sama dengan rakyat biasa. Okey, mereka telah mengadakan perarakan. Bila perarakan, maksudnya di sini dia bawa aa, apa? spanduk dia bawa kerentang yang mana dalam kerentang tersebut mereka telah menulis yang mereka tidak setuju dengan apa uh, penubuhan Malayan Union. Pada masa ni sebenarnya Malayan Union ni dah ditubuhkan. Cuma mereka tak setuju sebab dengan Malayan Union uh, British mendapat kuasa mutlak. Okey, kuasa mutlak raja-raja kehilangan kuasa. Bila raja-raja kehilangan kuasa, raja-raja tak setujulah. Kan? Bila raja-raja tak setuju, mereka telah mengadakan bantahan. Macam kita, kita tak setuju kepada sesuatu perkara um, ada adalah perkara yang orang kata mengguris perasaan kita kita akan boikot. Mungkin kita tak akan bercakap dari segi perbuatan kita kan kita memberontak itu cara. Tapi raja-raja dulu tak adalah dia sampai berperang dengan Melayu Union mereka telah mengadakan bantahanlah. Bantahan dengan cara apa? Cara buka kes dekat mahkamah tinggi, mahkamah tinggi England, hantar surat bantahan ke London, kemudian menyokong Kongres Melayu. Kongres ni maksudnya perhimpunan, perhimpunan secara besar besaran. Kemudian Permaisuri Perak pula telah mengadakan mengutuai dia ni sebagai ketua bersama-sama dengan penduduk kampung nanti. Okey, mereka berarak. Okey, di hadapan menguasai barisan hadapan perarakan bersama wanita negeri Perak ini adalah apa yang raja-raja uh, buat ha, golongan diraja ha, okay? perarakan tersebut melintasi raja-raja Melayu ahli parlimen British dan juga pemimpin Melayu mereka menyuarakan ketidakpuasan hati mereka terhadap Malayan Union okay? okey dan cara yang terakhir yang dilakukan oleh raja ialah Uh, memulakan pelantikan gabenor MU. Okey, bila uh, Melayu Union ini ditubuhkan, kita ada ketua kan? Ha, ketua dia siapa? Ketua dia yang a uh, gabenor British ni, gabenor Melayu Union ni dilantik oleh uh, Raja England. Okey. Kemudian masa pelantikan dia diadakan di tanah Melayu. Okey, mereka telah memboikot. Raja-raja telah memboikot Uh, pelantikan Gubernur Melayu Union yang mana perjumpaan di antara raja-raja dengan Datuk On Jaafar okey di Hotel Station bersama dengan rakyat mereka telah memboikot upacara pelantikan Sir Edward Gain okey Sir Edward Gain ni ialah Gubernur Melayu Union yang pertama kemudian di dalam tu juga ribuan orang Melayu yang berhimpun telah melaungkan daulat tuanku dan juga hidup Melayu. Ha, maksudnya di sini mereka memang tak setuju. Kan? Bila tak setuju, dia tak setujulah. Okay? So mereka telah berhimpun bersama-sama dengan Datuk Jaafar, Raja-Raja Melayu. Kan? Masa perhimpunan tu, masa nak melantik tu. Okay? Okay? Mereka nak memboikot. Mereka tak setuju. Mereka tak nak pergi. Uh, kepada Majlis pelantikan Edward Gen sebagai Malayan Union ribuan orang Melayu yang berhimpun melaungkan daulat tuanku dan juga hidup Melayu okey so mereka pulaukan pelantikan se Edward Gen okey itu adalah cara bantahan yang dilakukan oleh golongan raja-raja sekarang kita nak tengok penentangan rakyat terhadap Malayan Union Okey, kenapa rakyat tak setuju? Macam mana rakyat nak memboikot? Ha kita tengoklah. Okey, pentadbiran tentera British, okey, masa dia nak tubuhkan Melayu Union, dia telah menyiarkan berita-berita penubuhan uh, Melayu Union ni untuk pemberitahuan, untuk memberitahu kepada semua rakyat. Ha biasalah kan. Macam uh, a uh, apa? Pakai apa? Pakai uh, radio pakai hila kan untuk mewar-warkan kepada rakyat. Okey, Malayan Union akan ditubuhkan pada 1 April 1946 untuk menggantikan pentadbiran tentera British. Ah, oh, dia war-warkan. Dia pergilah ke kawasan-kawasan kampung dan sebagainya untuk memberitahu kepada, aa, tentang penubuhan Malayan Union. Okey. Kemudian Majlis Akbar menyiarkannya. Okey, selain daripada disiarkan melalui radio, kita anggaplah yang atas ni dia disiarkan melalui radio. Kemudian menggunakan akhbar Akbar yang bernama Majlis. Ha, zaman dulu mana ada berita harian, mana ada metro. So Akbar dia, Akbar Majlis ni menyiarkan penubuhan Melayu Union pada 12 Oktober 1945. Okey, bila berita ni disebarkan kepada rakyat, dia telah mencetuskan kesedaran nasionalisme. Okay, rakyat kata Ish, melampaunya Haa, macam itulah lebih kurang Oh, okay So, telah menimbulkan kesedaran untuk mereka ni menentang British Okay Bantahan terhadap Melayu Union dilaksanakan melalui akhbar, surat khabar lah Cendikawan ataupun orang-orang bijaksana Persatuan, okay, persatuan Melayu Okay, mereka mengadakan kongres dan juga perhimpunan secara besar besaran. Okey, kita akan tengok satu persatu iaitu kita akan tengok dulu uh, penentangan melalui akbar. Okey, ni bantahan melalui akbar Melayu. Ini adalah cara macam mana cara rakyat membantah. Yang pertama mereka menggunakan akbar Melayu yang mana akbar utusan Melayu, akbar majlis dan juga warta negara telah menyuarakan bantahan mengencam dan juga mengutuk Melayan Union. Ah ha, mereka membantah, mereka mengutuk, mereka mengecam Melayan Union. Kemudian dalam akhbar tersebut mereka menyeru supaya orang Melayu mengadakan perhimpunan untuk menolak gagasan Melayan Union. Dia dah tulislah dalam akhbar tu okey pada tanggal contoh saya boleh contoh tanggal 28 Oktober 1945 kita akan mengadakan uh, perhimpunan beramai-ramai Di mana? Di Padang Merdeka contohnya Untuk uh, membantah Malayan Union ha, Itu cara dia, cara dia macam mana dia nak memanggil kita untuk berhimpun Kan zaman sekarang, zaman dulu dia tak ada uh, TV Dia tak ada telefon kan ha, Dia tak ada Facebook, uh, Instagram dan sebagainya okay? ha, Itulah cara mereka untuk mengajak orang ramai un uh, Untuk berhimpun Melaporkan perkembangan penentangan orang Melayu Okey dalam akhbar dia tu dia laporkan Apa berapa ramai yang menentang Contohnya rakyat negeri Selangor Menentang pergerak, uh, gagasan Melayan Union Macam sekarang lah Kalau kita tengok dalam berita tu kan Setiap hari dia ada cerita tentang vaksin Okey itu salah satu cara untuk Memujuk masyarakat supaya mengambil suntikan vaksin Dan uh, orang kata apa? dalam masa yang sama dia nak bagi tahu okey dah beratus orang beribu-ribu orang ambil vaksin tak ada apa-apa kesan ha so vaksin itu selamat ha, itu cara dia okey so tapi sekarang ni kita menggunakan medium-medium lainlah kalau dulu dia gunakan akhbar sebab mereka tak ada TV mereka tak ada telefon tak ada Instagram tak ada apa lagi ha macam-macam lah tak ada ni kan okey zaman dulu kurang okey so cara yang kedua Bantahan daripada cendia kawan ataupun bantahan daripada pen, uh, ahli bijaksana ha, Siapakah ahli bijaksana ni? Okey, ahli bijaksana ni terdiri daripada orang-orang yang bijak pandai Terutamanya uh, kalau bijak pandai pada zaman dulu siapa? Cikgu, kan? Kebiasaannya cikgu lah pada masa tu Kemudian kita ada pemimpin-pemimpin yang hebat seperti kita ada Dato' On Jaafar, okey, tokoh pentadbiran Melayu. Ha cendekiawan ni adalah orang bijak pandai. Okey. Kita ada yang pertama tokoh pentadbiran Melayu. Okey, apa yang mereka buat? Menggerakkan orang Melayu menentang Malayan Union dengan pelbagai strategi. Kemudian pemimpin Melayu Johor membantah usaha British untuk terus menjajah tanah Melayu. Okey bantahan wanita. Okey, selain daripada orang lelaki, kita juga ada golongan perempuan. Ingat lagi tak dulu uh, dalam uh, semasa pentadbiran Jepun, okey? Bukan setakat orang lelaki yang ambil pistol tembak Jepun kan untuk menentang, tetapi kita juga ada golongan daripada orang perempuan. Okey, sekejap, terjatuh pula. Okey? Cikgu Zaharah Abdullah membantah pelaksanaan Malayan Union Okey, Cikgu Zaharah ni dia membantah uh, Malayan Union Yang mana dia telah menubuhkan pergerakan uh, Melayu semenanjung Johor Okey, berucap uh, semasa pelaksanaan Malayan Union Apa kata Cikgu Zaharah ni? Dia kata Jika apa sekalipun terjadi Kami kaum wanita akan turut mengembeling tenaga bersama-sama kaum lelaki bagi mendapatkan hak kami. Okey, nampaknya di sini golongan cendekiawan ni dia terdiri daripada golongan lelaki dan juga golongan wanita bersama-sama untuk memperjuangkan hak. Ha, bersama-sama untuk membantah melayan union. Okey, contohnya kalau macam uh, pentadbir lelaki ni kita ada Datuk Anja Afar, kita ada Datuk Nik Ahmad Kamil, okey, kita ada Zaba, kemudian kita ada Tengku Muhammad. Okey, kita ada ramailah Datuk Abdul Wahab, Abdul Aziz ataupun lebih dikenali dengan uh, nama Panglima Bukit Gantang, kan? Kita ada Wan Muhammad Yusof iaitu Panglima Kinta Perak. Ah, uh, kita ada ramailah. Okey, dia bersama-sama dengan kaum Mita untuk menentang Melayan, memimpin pergerakan menentang Melayan Union. Okey, seterusnya kita ada bantahan daripada Persatuan Melayu. Selain daripada uh, surat khabar mereka guna, mereka guna golongan kecendia kawan, mereka juga guna uh, persatuan. Okey. Yang mana dalam persatuan Melayu ni Dia berjaya menghimpunkan Beribu-ribu orang Melayu Dari seluruh negara Untuk membantah Melayu Union Pertubuhan Melayu ditubuhkan sebagai Tindak balas terhadap Melayu Union Dan menjadi penggerak Okey, menganjurkan rapat umum Untuk membantah tindakan Michael dan juga gagasan Melayu. Apa maksud Rapat umum? Okey, rapat Umum tu adalah aa, Perhimpunan, boycott. Okay, maksud boycott Hidayat. Okay. Hidayat tanya, boycott tu apa? Okay, siapa boleh bantu cikgu boycott tu apa? Kita boycott lah, kita memulaukan. Memulaukan aa, contohnya macam aa, masa pelantikan Gabenor Malayan Union kan, kita boycott, kita tak nak pergi, kita pulaukan dia. Ha, itu cara dia, memulaukan. Okay. Seterusnya, sebelum kita berhenti rehat, cikgu cuba... Uh, kita tengok eh satu lagi bantahan tadi uh, yang ketiga cara dia uh, bantahan yang dilakukan oleh persatuan Melayu Sekarang ni mereka mengadakan bantahan secara besar-besaran di negeri Kelantan, Kedah dan juga Johor Di mana di Kelantan ada lebih kurang 10,000 orang berhimpun di Kota Baru Ha, dalam pimpinan ni adalah orang yang akan berucapkan golongan cendekiawan yang akan berucap oh kita patut uh, menentang Melayu Union, kita jangan sokong Melayu Union. Ha, macam itulah ceritanya, rupanya. Okey, di Kedah ribuan orang berarak, berarak, okey beramai-ramai berjalan ramai-ramai dekat belakang. Okey. Uh, di Alustar untuk mengkritik kandungan kertas putih MU kerana mencabul kedaulatan bangsa Melayu. Ingat lagi dalam kertas putih apa yang dia tulis. Kertas putih ni dia adalah uh, menceritakan tentang apa yang Melayu Union boleh buat. Okey dengan penubuhan Melayu Union ni dia berkuasa dalam bidang apa? Contohnya dia boleh berkuasa dalam bidang pentadbiran, kan adalah sistem perundangan dan juga kedudukan raja-raja. So dia perkara ni dia anggap telah mencabul kedaulatan, mencemar kedaulatan orang Melayu. So mereka marah. Okay, dan di Johor, Lembaga Kesatuan Melayu Johor telah melancarkan gerakan menentang Melayan Union. Okey. Okey, uh, sebelum kita pergi ke slide seterusnya, apa kata kalau kita beri laluan kepada iklan sebentar ya. Okey, kita beri laluan kepada iklan sebentar. Wow, banyaknya hadiah menarik menanti anda. <tuk> Wah, kini Akademi YouTuber mengambil inisiatif baru di mana memberikan hadiah-hadiah ini secara percuma. Ya, percuma kepada anda semua. Hmm, bagaimana caranya? Dengan mengikuti kelas tuition online percuma Akademi YouTuber sambil mengutip mata kredit, anda dapat menukarkannya dengan hadiah-hadiah yang menarik ini. Tunggu apa lagi? Segalanya percuma. Jangan lepaskan peluang tau. Dah dapat banyak hadiah menarik, takkan nak lepaskan peluang. Layari www.academyyoutuber.com sekarang untuk maklumat lanjut. Dibawakan kepada anda oleh Akademi Youtuber. Okey, kita sambung. Kalau tadi... Uh, bantahannya uh, ban dengan mengadakan uh, di Johor kan di Johor dia orang berhimpun beramai ramai untuk mengadakan perhimpunan membantah Melayu Union yang cara yang kelima rakyat telah mengadakan kongres okey kongres Melayu apa dia kongres ni okey kita tengok Okey, kongres ni telah diadakan perhimpunan lah beramai-ramai okey, diadakan di bangunan kelab Sultan Sulaiman berlangsung dari 4 hingga daripada 1 hingga 4 Mac pada tahun 1946. Yang mana dalam kongres tersebut, 41 buah pertubuhan Melayu telah menghantarkan wakil Okey, bersetuju untuk okey dalam kongres ni mereka kan membantah Melayu Union. Okey, bila mereka membantah Melayu Union, mereka telah bersetuju untuk menubuhkan AMNO. Okey, tujuan dia adalah untuk menentang Melayu Union. Pada mulanya asas AMNO ni dalam AMNO tu semua orang Melayu. Okey, AMNO ni dia telah berjaya me, apa menyatukan seluruh orang Melayu di seluruh negara. Okey uh, UMNO ni nama dia apa? United Malay National Organization. Okey, mereka telah menubuhkan UMNO. Okey, kemudian cara yang keenam, bila UMNO ditubuhkan, mereka telah UMNO telah menganjurkan bantahan secara besar besaran yang mana diadakan semasa ahli parlimen British, okey, ke uh, GD Geman dan juga David Red William telah membuat tinjauan penentangan orang Melayu terhadap Malayan Union. Ha okey, dua orang ni, dua uh, ahli parlimen British, okey, mereka telah menghantar dua wakil untuk meninjau penentangan orang Melayu. Nak tengok sejauh mana orang Melayu ni tak suka dengan Malayan Union. Tapi uh, melalui inilah, okey. Tinjauan dilakukan di Kedah, di Perak, Pulau Pinang, Kuala Lumpur, Negeri Sembilan dan juga Selangor. Mereka berjalan Okey, orang pergi ke Kedah, pergi ke Perak, pergi ke KL, Negeri Sembilan dan juga Selangor untuk tinjau Tanyalah, tanya setiap penduduk, okey, membuat tinjauan Biasalah kan, um, setuju ke tidak dengan uh, penubuhan Melayu, Union Kemudian, dalam Kongres ni juga, okey uh, Untuk pengetahuan kamu, Kongres Melayu yang, yang diadakan di negeri Johor Okey, uh, dia telah melaksanakan beberapa perkara penting untuk memajukan orang Melayu. Okey, pada hari lahirnya Melayu Union tu dianggap sebagai hari kematian kepada orang Melayu. Nampak tak mereka tak betapa tak setujunya orang Melayu dengan Melayu Union. Okey, kita tengok soalan sebelum kita pergi ke sub tajuk yang seterusnya. Okey, ini adalah sambungan daripada soalan yang minggu lepas tu ya. Okey, Pertubuhan Pertubuhan Melayu dihidupkan semula sebagai tindak balas membantah Malayan Union. Apakah peranan Pertubuhan Melayu? Okey, Pertubuhan Melayu ni dalam menentang Malayan Union. Okey, yang pertama menganjurkan demonstrasi, yang kedua menghantar telegram ke London, C melancarkan revolusi bersenjata dan D mengemukakan kes Malayan Union ke Mahkamah Tinggi. Okey, apakah pilihan jawapan yang ada? Apa pilihan jawapan kamu? Okey. Ha, sementara kamu type, uh, cikgu nak tengok kalau ada soalan. Okey, cikgu Melayu Union ditubuhkan British kan? Uh, ha, betul lah, ditubuhkan oleh British. Okey, sebelum kita type, uh, kamu type jawapan. Okey, Arfa, cikgu nampak jawapan kamu D. Okey, kamu kata mengemukakan kes Okey, bila mengemukakan kes memang ada tadi tapi mengemukakan kes ni bukan dilakukan oleh pertubuhan. Mengemukakan kes ni dilakukan oleh raja-raja Melayu. So jawapan D tu salah. Okey, cuba jawapan lain. Okey, kod mata kredit yang kedua. Okey, tadi cikgu dah sebut kod mata kredit yang pertama, kod mata kredit yang kedua pada hari ini pun kosong. Okay, kod mata kredit yang kedua Pada hari ini kosong Okay, cikgu nampak ada yang jawab betul tu Okay Taufik kata A Syah kata A Alfa kata B Okay, hantar telegram ke London Adakah cikgu sebut hantar telegram tadi? Hantar surat bantahan ada kan? Okay, kita tengok apa jawapan dia Tak apa Alfa, at least kamu cuba Okay, jawapan dia mengadakan demonstrasi Perhimpunan secara beramai-ramai itu yang dilakukan oleh uh, Persatuan Persatuan Melayu mereka berkumpul berkumpul untuk membantah Melayan Union. Okey jawapan B tu uh, tak adalah pula uh, Telegram tapi jawapan C uh, memang revolusi bersenjata tu memang tak wujud pun cikgu tak ada sebut benda tadi kan. So jawapan C, jawapan D tu memang salah lah. Ini yang jawapan B menghantar surat bantahan ke London. Okey. So jawapan yang betul ialah A. Kita tengok jawapan yang soalan yang seterusnya. Ada dua soalan di sini sebelum kita pergi ke tajuk yang terakhir dan juga soalan kuisis. Okey. Penentangan gegasan Melayu Union di peringkat kebangsaan dibuat melalui Kongres Melayu. Ha ni yang Cikgu Bo sebut dia tadi kan. Dari 1 Mac hingga 4 Mac. Apakah keputusan yang dicapai melalui Kongres tersebut? A. Pembubaran Melayu Union B. Penangguhan Pelaksanaan Melayu Union C. Penubuhan United Malay uh, National Organisation Dan D. Pembentukan parti politik yang melibatkan raja-raja baru disebut Okey, apa jawapan kamu? Kan? Uh, apa dia? Tadi cikgu dah sebut kongres Kongres, demonstrasi tu apa? Demonstrasi tu adalah perhimpunan perhimpunan, kongres ataupun kita panggil apa demonstrasi tu kita panggil juga sebagai ada tadi cikgu sebut apa nama dia? Cikgu dah lupa dah. Um, okay Okey kita tengok jawapan dulu lah. Apa jawapan dia? Ha, ah, betul. Mereka telah menubuhkan United Malay National Organisation ataupun dalam bahasa mudahnya ialah UMNO. Uh, cikgu sebut dah tadi apa benda ya? Uh, perhimpunan beramai-ramai tu temu temu apa tadi? Tak ingat dah. Kejap lagi cikgu sebut balik. Lupa dah. Okey. Dan habis tentang penentangan terhadap Malayan Union. Kita akan tengok pula penyerahan Sarawak kepada kerajaan British. Okey. Uh, Sarawak ni diserahkan kepada British selepas uh, sebelum sebelum uh, Jepun masuk ke Tanah Melayu, okey ah uh, serawak ni di serawak ni di apa orang panggil serawak ni ditakbir oleh keturunan james brooke okey tapi selepas uh, selepas 100 tahun pemerintahan james brooke okey uh, keturunan Brooks ni dia telah berjanji untuk hmm. menghantar hmm. semula Okey. Uh, sebelum pen, uh, apa ni? Ah uh, dia tadi lupa dah. Okey, sebelum Sarawak ni diberikan kepada British, okey. Um, sebelum kedatangan Jepun ke Tanah Melayu, Sarawak ni ditadbir oleh keturunan Brooks, James Brooks Okey, uh, yang pertama ialah James Brooks lah. Okey, kalau kamu tengok sejarah dia, Sarawak ni ditadbir oleh James Brooks Okey, dan keturunan keluarga Brooks ni telah mentadbir Sarawak seram selama seratus tahun. Okey. Kemudian pada ulang tahun yang ke seratus tu, um, keluarga Brok berjanji untuk menyerahkan semula Sarawak kepada uh, Datu ataupun pentadbiran uh, Sarawak lah. Okey. Kepada pemimpin-pemimpin Sarawak yang sebenar. Tetapi tidak berjaya dijalankan kerana Jepun datang ke tanah Melayu berlaku perang dunia kedua kan. Okey selepas Jepun kalah, okey um, keluarga Brooks tadi dia dia tak mampu untuk memulangkan semula serawak kepada pentadbiran yang asal okey pentadbiran pemimpin serawak yang asal sebab pada masa tu serawak ni telah mengalami banyak kemusnahan okey so dia telah mengambil keputusan untuk menyerahkan kepada pentadbiran tentera British okey dia nak serahkan kepada tentera British okey kita tengok pada 11 September 1945, tentera Australia telah mendarat di Kuching dan memperkenalkan pentadbiran tentera British. Ya, okay, pentadbiran tentera iaitu British Borneo Civil Affairs Unit. Okay, kemudian pada tahun 1946 Uh, 1 Julai uh, okey tahun 1946 British telah memperkenalkan pentadbiran tentera British di Sarawak ataupun British Military Administration kan kemudian pada 1 Julai 1946 Vyner menyerahkan Sarawak kepada British Vyner ni adalah uh, keturunan James Brooke yang ketiga. Okey, kalau ikutkan dia akan menyerahkan Sarawak ni kepada pemimpin Sarawak yang sebenar. Tetapi selepas perang dunia kedua, dia telah menyerahkan Sarawak kepada kerajaan British. Kenapa? Ha, dia mesti ada sebab kenapa diserahkan kepada kerajaan British. Ha, ini adalah faktor dia lah. Okey, kita akan tengok faktor yang pertama. Faktor penyerahan Sarawak kepada British. Yang pertama masalah perwarisan Tahta sebab Rainer Brook ni dia tak mempunyai anak lelaki Okay dia tak ada anak lelaki Yang kedua dia tak nak lantik anak saudaranya Iaitu Anthony Brook sebagai pe pengganti dia Sebagai pemimpin Sarawak Sebab Anthony Brook ni dikatakan aa, Agak kurang-kurang tidak mampu untuk menjadi seorang pemimpin yang baik ha, Okay so dia tak nak serahkan kepada Anthony Brook Okey, Vinebrook ni nak ataupun nama sebenar dia Charles Vinebrook, okey. Yang kedua, Sarawak mengalami masalah kewangan. Selepas Perang Dunia Kedua, ekonomi Sarawak terjejas. Okey, lomba minyak dia musnah, ladang getah dia terbiar. So, tak ada. Aa, maksudnya dia mengalami masalah kewangan yang sangat teruk dan juga kemusnahan yang sangat dahsyat sehingga Charles Vinebrook ni tidak mampu untuk membangunkan semula Sarawak. Dia dah tahu kalau dia bagi kepada pemimpin Sarawak, Sarawak ni akan terus mundur. So, siapa yang boleh membantu membangunkan semula Sarawak adalah kerajaan British. Seterusnya, kita aa, faktor yang ketiga, dia ada... Okay, sekejap. Mana dah pergi? Okay. Faktor yang ketiga, desakan daripada kerajaan British itu sendiri yang nakkan Sarawak. Okey, pada 19 Jun 1944, pejabat uh, tanah jajahan telah mendesak Vinebrook memberikan kuasa yang lebih luas kepada British sebab bila British dapat Sarawak dia dapat menguasai kekayaan ekonomi dan juga menjaga kepentingan pelaburan Sarawak sebab di Sarawak ni dia kaya dengan hasil bumi. Dia ada minyak, dia ada hasil hutan, kan dia ada banyak hasil. Okay, so mereka memang nakkan, kan? Uh, British memang nakkan uh, Sarawak. So proses penyerahan Sarawak kepada British, okay, apa yang berlaku semasa penyerahan Sarawak? Pejabat Tanah Jajahan telah mengutuskan surat kepada Viner Brooks untuk menandatangani surat perjanjian pada 28 Februari 1945. Kemudian pada 24 Ogos, Vinebrook berjaya menyerahkan Sarawak kepada uh, British. Bersetujulah, okey. Uh, pihak British hantar surat pada 28 Februari. Hanya pada 24 Oktober tahun yang sama barulah Vinebrook ni serahkan Sarawak kepada British selepas mengambil kira beberapa perkara lah. Okey, kemudian setiap pri, uh, peribadi Vinebrook dihantar untuk mendapatkan persetujuan ketua tempatan. Nah, ha, dia pergilah berjumpa dengan penduduk-penduduk Sarawak yang ada di situ supaya mereka ni menurunkan tanda tangan setuju untuk menyerahkan Sarawak kepada British. Yang ha, dia sampaikanlah saya tak mampu nak nak bangunkan semula Sarawak. Okey, cara yang kita ada untuk adalah dengan menyerahkan Sarawak kepada British. Okey. Okey, setiap usaha peribadinya yang bernama Gerald T. McBrien, okey, pulang ke England bersama dengan dokumen yang ditandatangani uh, Vinebrook bersetuju menyerahkan Sarawak tanpa pengetahuan rakyat. Ha, Okey dia hanya berjumpa dengan ketua-ketua tempatan sahaja tetapi rakyat Sarawak tidak tahu. Okey uh, Vinebrook diarahkan untuk mendapatkan kelulusan majlis negeri dan persetujuan rakyat terlebih dahulu. Okey kerajaan British kata pergilah tanya rakyat dulu mereka setuju ke tidak atau tak nanti jadi macam penubuhan lain. Union. Pandai-pandai British buat kemudian mendapat tentangan daripada orang Melayu sehingga mereka terpaksa menubuhkan bubarkan Melayu Union dan mereka kena tubuhkan Persekutuan Tanah Melayu. Okey. Kemudian bila Vinerbrook diarahkan kerajaan British telah menghantar dua orang aa, ahli parlimennya untuk membuat tinjauan. Kemudian majlis negeri mengeluarkan Uh, rang undang-undang penyerahan Sarawak kepada British ataupun uh, Kesembil, okey? Supaya uh, penyerahan Sarawak ni mendapat uh, maklum balas daripada semua tapi nanti kita akan tengok ada juga rakyat Sarawak yang tidak bersetuju. Okey, kita akan tengok tapi kita akan tengok pada minggu hadapan. Okey, itu saja untuk kelas kita pada hari ini sebelum cikgu pergi ke soalan kuisis Cikgu nak tengok dulu kalau-kalau ada soalan di ruangan chat Okay Cikgu nak tengok dulu ada soalan tak? Yang nak tanya dekat ruangan komen sekarang Sila taip Okay uh, Okay Kat, Kod mata kredit yang ketiga Okey, tadi cikgu dah bagi yang pertama, yang kedua, yang ketiga, kod mata kredit yang ketiga ialah nombor satu. Okey, kod mata kredit yang ketiga nombor satu. Okey, okay. sekarang cikgu akan uh, kongsikan link untuk kuisis. Okey. Cek akan letak di ruangan chat. Allahuakbar. Sekejap, gelap dah pula tu tiba. -tiba. Jaga-jaga ya. Eh. Lampu dah hilang. Terpadam. Okey. Kita akan tengok ruangan a uh, quiz kuis, quizzes. Okey, cikgu akan letak dulu link untuk quizzes di ruangan chat. Okey, di sini cikgu dah letak dah. Okey, kamu boleh masuk beramai-ramai. Okay, sekejap cikgu nak sharekan skrin. Okey mana dia? Okey cikgu saya ada soalan. Okey Taufik Hidayat. Okey sementara kita uh, tengok-tengok. Okey tunggu rakan-rakan masuk ke dalam kuisis. Okey cikgu nak jawab soalan dulu. Taufik dia tanya, cikgu saya ada soalan, soalan. Cikgu Sabah di bawah pemerintahan apa semasa broke dekat Sarawak? Okey, Sabah berada di bawah pemerintahan SBUB. Uh, Syarikat Borneo Utara British. Okey, Syarikat Borneo Utara British. Ha, nanti kita akan tengoklah. lah uh, Sarawak, Sarawak kita akan tengok uh, minggu depan. Haa. Ha, Sarawak berada di bawah pentadbiran SBUB ataupun syarikat Borneo Utara British pada minggu hadapan. Okey, ada soalan lagi nak tanya? Sementara cikgu tunggu aa, kamu untuk masuk ke dalam kuisis pada hari ini. SBUB, satu je. Okey, lagi lagi lagi. Okey, ni SBUB eh. Syarikat Borneo Utara British. Okey, kita tengok dalam uh, kita punya sekarang ada berapa orang dah? Okey, dah berapa orang yang join? Kita ada 10 orang. Jom-jom join lagi. Ada beberapa orang dekat konti sekarang. Cikgu dah bagi kod mata kredit yang ketiga. Ada satu lagi kod mata kredit yang terakhir. Okey. Jom. Yang lain cuba cuba jawab. Ada lagi tak yang nak join dalam a uh, sekarang? Okey, sementara kita tunggu di kuisis tu, okey, cikgu nak cerita sikit tentang Sabah. Sabah ni dia berada di bawah dua kesultanan iaitu Kesultanan Sulu dan juga Kesultanan Brunei. Okey, kemudian um, sebelum uh, bila uh, Sarawak, uh, Sabah ni berada di bawah dua kesultanan, dia telah menyebabkan uh, adalah pihak-pihak yang mengambil kesempatan, okey? Okey, tunggu kejap layak. Kita tengok. Okey, ada dua belas orang. So, cikgu tekan butang start eh. Yang lain-lain nanti boleh join kemudian. Okey, cepat-cepat. Kita ada masa lebih kurang berapa minit lagi ni? Kita ada masa lebih kurang sembilan minit lagi. Okey, jom masuk sekarang. Kita ada siapa di ruangan quizzes? Taufik, Candles Ahling, Akmal, Eng Chying, Eng Chao Yao, Ki, Aisyah Putra, Izatul Akmal, apa ni nama tak nampak dah. Ah uh, Syam, okey yang lain mana yang lain? Tak nampak sebab tulisan dia tebal. Okey. Jom, jom. Jom kita mula sekarang. Soalan senang, simple saja. Ada berapa ya? Okey, cikgu tekan butang lah. Kita jangan ambil masa yang lama. Ada Cuba baca pelan-pelan, jawab pelan-pelan. Kan jangan uh, jangan orang kata apa? Jangan kalut-kalutlah kalau orang kedah kata, ha, jangan kalut-kalut. Ha betul lah tu. Okey. Cikgu nampak ada yang dapat jawab dengan betul semua Nampak dah setakat ni maksudnya dia tak ada salah lagi Tahniah kepada siapa tu Okay, cikgu nampak di sini Okay, Syam tak ada salah lagi Okay, Aisyah pun sama belum ada salah dan juga siapa ni Hidayat pun belum ada salah lagi Oh, dah tinggal Syam seorang. Okey, dengan Hidayat. Hidayat baru jawab dua soalan. Arfa pun sama. Okey. Cuba-cuba kalau boleh jangan salah langsung. Okey, kita ada lapan soalan eh. Lapan soalan nampaknya Syam dah uh, dah dapat tu Cikgu nampak kat situ dia betul semua so bolehlah Klaim hadiah dengan cikgu yang, minggu, yang dua minggu lepas pun cikgu belum bagi lagi Kita boleh kumpul ni tiga esok sehari lagi kan ha, So lepas tu bolehlah hantar hadiahnya Apakah hadiahnya nanti kita carilah Hidayat pun cikgu nampak kat sini belum salah lagi Alah Hidayat baru sebut Okay Okay, nampaknya dah ramai yang sudah menjawab. Ada yang nampak biru-biru hijau, merah dan sebagainya. Okey. Tahniah kepada yang berjaya untuk menjawab soalan. Siap 88. Okey. Tahniah juga untuk Arfa sebab baru dah jalan lima kan. Ringin nak nombor satu. Tak apa Arfa esok cuba lagi. Esok pun kita ada quizzes juga. Okey. untuk esok kita ada Subjek untuk tiga kata lima Wow Hidayat Okay Okay cikgu uh, End sekarang lah ya Boleh? Ada empat orang saja lagi yang belum menjawab Tapi Akmal, Taufik dengan Nur Alia ni uh, Cikgu tengok tak jawab pun Okay tak apa cikgu endkan dulu Nanti boleh jawab kemudian Link cikgu akan letak di bahagian description nanti Okey, kita dah ada pemenang nampaknya di sini. Okey, kita ada pemenang iaitu nombor pertama Syam, nombor dua Hidayat, nombor ketiga uh, Arfa. Okey, kita tengok ya. Ha, nampak tu. Okey, Syam berjaya jawab dengan betul, Hidayat juga berjaya jawab semua soalan dengan betul. Arfa Danish pun sama. Okey, yang lain boleh cuba lagi. Okey, tapi untuk hari ni, ha, yang pertama lah kita ambil kan. Okey, Syam. Hidayat dengan Arfa, cuba lagi ya. Okey. Okey, tanya kepada pelajar yang berjaya untuk menjawab semua soalan dengan betul. Cikgu saya betul semua. Ya, Hidayat. Tahniah. Okey. Uh, sebelum kita tamatkan kelas kita pada pagi ni. Okey, ah uh, cikgu akan uh, letakkan link sijil penyertaan di ruangan komen. So sila ambil perhatian link tersebut. Cikgu bagi taulah siapa yang dapat hadiah. Okey, boleh je. Ah uh, cikgu boleh bagi semua yang betul tu. Uh, Hidayat, ah uh, Syam dan juga Arfa. Dan nanti Syam uh, Syam sebabnya uh, nanti PM eh tiga yang betul semua tu. Syam, Hidayat dan juga Arfa. Okey, kita pilih yang betul semua yang tak ada salah langsung. Okey. So tiga-tiga pelajar ni boleh uh, PM cikgu kemudian lah. Okey. Uh, Okey, cikgu akan letakkan link komen. Ha, ada yang nak naik ke tak ke konti sekarang? Haa, senang Okay Okay, cikgu akan letakkan uh, link sijil Link sijil di ruangan komen Dan jangan lupa untuk uh, isi menggunakan uh, email e-didik ya Email e-didik Okey, email E didik kita aa, sebelum kita habis kelas cikgu nak panggil lah seorang dua untuk naik ke konten nak tanya apa dia punya pe... kan tanyalah apa yang dia dapat untuk kelas pada hari ini. Kejap cikgu ambil link dia. Okey tu si email E didik. kejap mana dia tu? hilang dah okey kejap-kejap ntar kejap okay, gua nak letak link untuk a uh, guest Okay, siapa yang menang tadi lah kita panggil a uh, Syam ke Arfa ke ataupun Hidayat. Ha nah, boleh tak boleh klik link tu dan cuba untuk uh, masuk Okey Syam, kita ada Syam Nurin di bawah sana. Hai Syam Nurin. Selamat pagi. Okay. Apa perasaan kamu uh, bila dapat IDD Junior? Bu nak tanya lah perasaan kan. Hari tu menang Aa, je, tapi tak sempat tanya perasaan. Seronok lepas tu terkejut. Apa hadiah apa itu Syam? Beraksi dengan kawan-kawan yang lain? Ah okey. Ingat tak lagi cinta. tak apa hadiah hari tu? Itu. Ah, dekat Samsung tab Samsung. Ya. Yeah. Dah dapat ke belum? Okey, nampaknya ada masalah sikit untuk Syamrin. Assalamualaikum. Syamarin. Okay, kita ada Arfa. Assalamualaikum. Oh, Macam mana pelajaran hari ini? Okey ke tak? Okey, seronok. Seronok. Semangat adik Arfa. Hari tu ada buat persembahan kan? A, ya, tajak. Haa, nampak? Ya. Yeah. Okey, yang lain-lain tu uh, ambillah semangat. Okey, adik kita yang kecil ni, kecil molek tapi berani. Okey. Itu saja. Terima kasih, okay. cikgu. Sama-sama. So, esok ikut kelas lagi ya. Baik. InsyaAllah. Baik. InsyaAllah. Okay Okey. Okey. Um, Sebelum kita pergi yang terakhir, okay, link sijil tadi cikgu dah letak di ruangan chat. Okay, uh, cikgu punya username. At cikgu Nida huruf kecil. Okay. At cikgu Nida huruf kecil. Okay, pelajar yang masih belum ada email ididik e digalakkan untuk mendaftar email ididik e supaya memudahkan anda untuk mendapatkan sijil pada semua kelas yang anda sertai di tuition percuma ini. Okey, macam mana cara nak daftar email e-didik? Okey, kamu boleh melayari portal www.academyyoutuber. Okey, tahniah uh, sebelum tu Terima kasih cikgu. Uh, tahniah dan juga ucapan terima kasih cikgu kepada semua pelajar yang setia bersama dengan kelas cikgu pada hari ini. Dari awal hinggalah ke saat ini dan memberikan respon yang baik sewaktu pembelajaran. Okey, uh, link sijil cikgu dah letakkan tadi pastikan kamu menggunakan email yang betul. Okey, sebagai tanda penghargaan cikgu tak minta apa, cikgu cuma minta supaya kamu uh, tekan butang subscribe yang berwarna merah. Kalau dia dah jadi warna kelabu jangan tekan lagi ya. Okey, uh, sebelum cikgu tinggalkan kelas pada pagi ini cikgu akan bagikan kod kata laluan yang terakhir iaitu kod mata kredit yang terakhir iaitu nombor nombor berapa? Okey, nombor kosong. Okey, nombor kosong. Kod mata kredit yang terakhir nombor kosong. So, sebelum kamu uh, keluar, uh, tekanlah butang like, share dan juga subscribe ya. Okey. Uh, cikgu tamatkan kelas pada pagi ini dengan surah wal as Okey, jumpa lagi. Assalamualaikum. Dibawakan kepada Bye. anda oleh Akademi YouTuber.